Lain kali jangan nak pala tau sangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hai, orang nak ulas, kau pun nak ulas. Tapi ulasan kau ke laut. Rupa-rupanya, YB Fadli Syari ini tak faham beza antara agreement dan juga konsultansi. Konsak, konsak, bukan konsultansi. <laughs> Apa yang dia kata YB Fadli Syari tak faham ni? Ha, nah, cuba kita dengar. Terima kasih, Tuan uh, Pertua. Menteri uh, menyebut berkenaan dengan perbincangan dengan negara-negara lain tetapi saya ingin membawa kepada satu halangan ataupun satu isu yang termaktub dalam agreement of advance responsibility trade ataupun uh, art yang telah pun diberitahu oleh Perdana Menteri ia telah dibawa berulang kali di dalam kabinet dan sudah tentu Yab Muhammad sebagai salah seorang um, ahli kabinet menyadari impak uh, perjanjian ini terhadap uh, kedaulatan digital itu sendiri menteri saya bila saya teliti di dalam uh, perjanjian ini tidak ada satu pun klausa yang menjamin teknologi transfer ai capacity building atau pembangunan bakat tempatan dalam bidang kecerdasan buatan tetapi yang ada hanyalah memberikan ruang kepada syarikat gergasi asing mengaut uh, keuntungan tanpa apa-apa obligasi -apa membina untuk membina keupayaan rakyat Malaysia itu sendiri dan lebih membimbangkan art ini menyekat kerajaan daripada berunding atau mendatangani sebarang perjanjian serupa dengan negara lain tanpa persetujuan Amerika Syarikat terlebih dahulu agak uh, sedikit kontradik dengan apa yang menteri sebut tentang perundingan dengan negara-negara lain jadi apa yang disebut oleh yang bermaksud Ustaz Fadli Syahari ini adalah berkenaan dengan artikel 3.3 kalau kita tengok artikel 3.3 ni saya translate maksud dia Malaysia hendaklah berunding dengan Amerika Syarikat sebelum memeterai sebarang perjanjian perdagangan digital baru dengan mana-mana negara lain yang boleh menjejaskan kepentingan asas Amerika Syarikat. Ini yang YB Pasir Mas tanya. Perkataan hendaklah kan? Shall, hendaklah. Dan yang kedua perkataan berunding. Jadi bila ada dua perkataan ini menunjukkan bahawa negara perlu, wajib, hendaklah. Dan yang kedua berunding dengan Amerika. Sebelum ada perjanjian ad ini, kita tidak perlu untuk berunding dengan mana-mana negara. Kalau kita nak buat perjanjian digital dengan China, nak buat perjanjian digital dengan uh, Indonesia, nak buat perjanjian digital dengan United Kingdom. Kita tak perlu tanya siapa-siapa. Hanya perlu kerajaan buat keputusan dan kita terus laksanakan. Tapi hari ini, kita perlu minta kebenaran Amerika Syarikat. Jadi di situ yang disebut oleh Ustaz Fadli Syari bahawa kita hilang kedaulatan kita. Yang kedua, artikel 3.4. Artikel 3.4 ini menyatakan bahawa Malaysia shall not impose any condition or enforce any undertaking requiring US persons to transfer or provide access to a particular technology, production process, source code or other proprietary knowledge or to purchase, utilize or accord a preference to a particular technology as a condition for doing business in its territory. Apa yang kita kuatir pada artikel 3.4 ini adalah apabila kerajaan dah tak boleh letak syarat. Syarat apa? Contohnya, sekarang ini kita bergantung kepada teknologi luar dalam sesetengah perkara. Kita minta supaya apabila mana-mana syarikat luar nak masuk ke negara kita, kita akan letakkan syarat sebagai contoh dalam masa 10 tahun dia mesti buat teknologi transfer kepada kita, kepada rakyat Malaysia supaya selepas 10 tahun itu kita boleh gunakan, kita boleh buat sendiri, kita boleh Uh, cipta teknologi kita sendiri dengan kepakaran daripada hasil teknologi transfer tersebut. Tapi apa yang ada dalam perjanjian art ini, kita sudah tidak kita tidak boleh memaksa syarikat Amerika syarikat untuk membuat teknologi transfer. Makanya selama-lamanya kita akan bergantung kepada syarikat Amerika untuk mendapatkan teknologi mereka. Nah, jadi inilah yang ditimbulkan oleh Yang Berhormat Ustaz Fadli Syari, Kita tengok jawapan daripada menteri. Terima kasih uh, Yang Berhormat Pasim Mas. Pasim Mas. Saya minta Pak Semas, baca baik-baik. Ya, baca baik-baik uh, artikel-artikel yang berkaitan itu. Kalau tak baca, macam mana boleh keluar soalan yang BabyFamily Syahri tanya tu? Persetujuan itu lain, konsul itu lain. Ini perkataan yang sangat basic. Saya tak faham kenapa di sebelah sana tu tak boleh faham bahasa yang mudah-mudah ni. Tak faham ke awak yang cuba auta? Basic kot. Syal. hendaklah. Hendaklah ni maksudnya wajib, kena dan konsak maksudnya berunding persoalan dia kenapa kita nak kena berunding dengan Amerika sebelum kita tanda tangan dengan mana-mana negara asyik nak bawa perkataan-perkataan read the document carefully YB Menteri, kalau tak nak jawab, janganlah guna taktik emosi. Janganlah marah-marah, melenting-lenting. Cakap je, kami kerajaan madani tak akan jawab apa-apa soalan berkaitan dengan ART. Mudah, kita faham. Ini nak main emosi, melenting-lenting. Ini belajar dengan siapa ni? Ha? Belajar dengan Fadlina Siddiq ke? Hei. Lepas tu yang tak tahannya ni. Ni, Wanan Nun ni. Cuba dengar apa dia cakap. Bila mana tak faham tentang terminologi. Bila mana tak faham tentang perkataan yang ada dalam bahasa Inggeris. Siapa yang tak faham ni? <laughs> Konsak jadi konsultan. <laughs> Maka haru birulah kefahaman tentang Ar ah, itu sebab meroyan dalam parlimen itu sebab bising dekat dua itu sebab buat fitrah buat tomahan macam macam ahli parlimen kerja dia dalam parlimen tanya soalan dan itulah yang dibuat oleh ahli parlimen perikatan nasional yang tak mau jawab tu menteri-menteri kerajaan madani dia tak boleh nak jawab tak ada jawapan takut nak jawab maka dia pun main emosi faham malah dah ada taklimat pun sebelum perjanjian ditandatangani dan siapa hadir perikatan nasional hadir itu taklimat tanpa dibentangkan draft yang sepatutnya kerajaan madani dan MITI sendiri setuju untuk tubuhkan caucus Dan caucus ni dilit by ahli parlimen paya besar. Caucus berhak untuk tengok klausa by klausa agreement tersebut, draft tersebut. Tapi apa dia buat? Langsung tak mesyuarat. Nampak? Cuba korang tengok pemahaman dia ni. Pemahaman dia tentang art. Apa manfaatnya? Yang pertama, bila cukai US export ekspor negara kita akan bertambah. Betul? Cukai US export bertambah. Yang cakap apa ni? Kos ekspor kita juga akan berkurang. Betul? Perkaitan tarif dengan kos ekspor. Pakcik, tarif ni dikenakan kepada produk Malaysia yang masuk ke pasaran Amerika. Maknanya kenaikan kos itu adalah kepada pembeli dalam negara Amerika Syarikat. Bukan kepada pengeluar ataupun pengekspor ataupun syarikat tempatan. Ni pakcik sembang apa ni? Lain kali jangan nak pala tahu sangat. Kalau tak tahu, tanya. Ni nak terpaling mengulas. Hei, buat malu diri sendiri je dahlah buang masa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.